anuk sibanet nam jangi kadurungi punka kepaunaan kadui punka teni lagi nok talba es selang ni nambalak beri jatni yang bakamuk jajok kau tak usah net pa pulong ada ni dah ani dalinan kulka ni nang nok net tu mutungon ai ara ni nang landak pleng kha thunok thak pleng kha sa ba Oi bosha merak nya ayo ah demo sade na demo sade ang gi sik tang e phun khai tong mutung kho e yang ad na mi ga ak gi na kam phabun na direct rak jok kam jol ya ai amar ke simo sha kha ro thuk ta kam mai ta kana ni gi ha de oi na te jok na kho ai ya mo sang ra buri na sa kha thuk tak pri kha san ha ga na ba Ayah mau senang ini kalau tiru takkanan lah, main tuh ya ruk tak lagi. Oh nak culai cuma nggak ada nak kuat. Ah nak bang mau sabar ni buri nak pun kak kau di staff kak sanga. Ah biju kau lah kak pengen bang. Ini misi kuat tiba kau ni, ha jaga kau tak tajuk bang ah. Main tuh nak kami suka suka tu dia. Jadi kau pada nak nama ini tengah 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 kuat. Hai musa, ya najuk. Jitu, untuk nanti tak pada orang ni pun saya tu apa bah, hai botak wah, hai bah, hai. Ini nanti saya buat musa ayam mah. Jadi saya betul musa saya ada. Macam mana nanti nama musa? Macam bijak. Eh, macam apa? Kau minta telefon apa? Oh, lama jok wah. Baiklah, mobil ni ubah rata teh. Ah, git kau tengok rasa nama musa. Eh, macam git kau ngat nama gini lah. Mobil ni kau ni ngat saya nak. Ah nama dia lagi. Ayah mogi sekreta. Ish, ikon rengas sange nang ah. Ayah mogi sekreta. Ah bisundam gepak. Ah, ayah musa kau ni pun ah. Ah mogi sekreta. Semasa kau nak biar dia. Ya musa mogi sekreta. Itu musuh kau mai musa nak tang dia tak nang. Mana ha? Hanga nak kora. Sekreta genok. Ayah musa kenal mo. Ayam mai sikit atas nak kau tengah kun bay ayam munga. Mengapa? Mana kun ayam munga? Angga de. Kita nak hari pada neng nak kuda ayam munga ni buk ijang de. Ayam serak atun jadi atun kau pusing nampak sih. Ayam serak. Nampak musa buk yang de. Ayam mai sikit atas nak de. Mak kena angku mak sibuk nak nak gongai angku ah, mau musa. Baiklah, ya musa ramai semua. Karena kon saya nak kerja mana? Nampak bah, semua nak. Ang ni saksian saya rugi bah, kon nak sungguh buat ni cajok deh. Aje. Tung cajok. Ah, semua nak cajok deh mu. Naskah ni kemana cajok deh juk? Ya ya, nak sungguh ah, mak kau pakai apa apa? Tiga takkan ni kemana kita sama? Karena kan ya mak barang pasang kuah, kemukon. Ayah mau sang nasi dong kita cak. Ayah nak sumber tongpel kita sesak jo. Eh biar cak bata. Biar bata cak. Nak apa? Nak tuk tuk apa lah tu? Nak aku ni kata ba. Angin tung cak. Angin pagar ni rok kita. Ruam ruami sokpa sokpa isat sah faham cem nak sunda, potol isat sah tejo. Ya muka, ya musang kiri. Ah, ses ses. Eh, macam mana ha? Bang, kena mana? Bun kah tebah? Ses. Kalau tanya mah kok? Ayam mah? Eh, hai, sunda, saya biar chance kena mah ya nure. Mai wa andal langin jok saya ros sambal bang ah. Sampai bangun ya? Semisang kamu, cinta subete golput mana mah? Main golput kok? Ayah ngasih kigen bah. Hai, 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 musa. Hai, kutip, buta. Yo,
Ya, sendal ku pecak kurai ku ne. Cek ku. Weh. Ah, ya man, ara. Atung bo hai irang biya parang selaba. Weh mo. Weh, antung ne non ka su we. Nam nam bi ya. Nam jam bi biya biya te. Weh, nak na ba. Anga. Nam ke ba chor khon gen ba. Hei, nak ada buta tak kaya mandian. Buta mandi ya, biar buta tak patah. Iya, biar buta tak patah. Iya, ya. Tau di, nak sungnang ah. Nama. Sorpo, misuk lukin Rama, ho. Nama, Rama nama kuma. Iya, Rama nama kungja Rama. Nak nang amai tak kisikin re. Nak berapa mana aku minyak kat kini aja kena. Nak aja kira aku cakap apa? Tak aku cakap ya, cikra aku cakap deh. Anga cikra anira marang kuba minyak ken. Cikra anira macam mana nak ngom? Angu tu ngapa? Nampai juga tak sedih mungkin. Cikra anira apa? Angga benda kau tu habu tak neng cikra anira aku. Nanti ang ni tak menit habu tak neng dah. Absen neng neng tidak neng. Absen di jam jam mu. Nanti aku nggak langsam mo? Am, hai, apa? Ayo numa, si kuno jamu. Ini deh palu apa nang aku mian mo? Hai hai hai, hai. Golpa mat mat, golpiro. Ya biar aku namin kayak kuno. Lambat deh, tak suruh golpa mati deh mo. Golpa dah hati deh mo. Sufle. Tak sih na, mereka kan ini namun ada. Anga? Oh, enak na, tak suah kan apa? Bagaimana? Anga deh. Cikra anira, makoh tak senang nak kemat tu konde? Wah, kan apa? Nen, aku masuk je kat sana konde. Ah, kan apa lagi pa? Kusa, angan nak na. Cikra anira, makoh tak kan apa ada mat gen? Entiba nak arah. Nak ni, jangki tangan niyo nak ni, lipo. Mic, kuaram tenut. Nak kamen kerja macam ni kamen kerja. Macam ini kerja ni kan kerja masa tak kubang rongi nak kerja. Macam ini macam ini an mobile haru. Mobile macam rongi nak kerja. Pak suka. Pak di pak suka yang mengrong nanti best kerja. Mitikan. Tapi deh, angai kute rong salia kan nak kian pak? Angai nanti tak kute masa. Ya masa. Nak dia nak kute tahu nang dia nak kainya. Maiko, maiko kam sa? Sa tomrang tom taki kalle na sa anirang ko ba? Bibi ay de jaw ni sa aringan nuk naman ja. Musa de. Tako pa ko de, mi chikrang ba nam nuk ja? Ye musa tapo tak tubian ju. Musa, na ade na ade. Sa tomrang tom taki mung na, ya biwar ko kal hujo, hindi kimi na. Mici kerang ni makan uba, nombor kerang ni makan uba. Anda kita tapung bangun deh, namun cewa nak kuda, anda kemana nak deh? Tahu deh, takkan biwar ko kalah bijuk ni musa ne? Nam bijan takkan biwar deh mu. Nam ja. Nam zaman chan. Kan bijuk musa nak bah. Yan. Cikra ani biwar. Nak naik kuang ah. Akan nyun jok. Yan rama wah jok. Yan ramong jok. Nah, tahu deh. Kalai kena kau ambil tak? Nak apa? Kalai bujuk, kalai kena. Atak tu dia musuh ni akan tak rangi nak apa tak? Jadi ciklong di atang cak pergi jadi ciklong sekali tak neng yang dia kon berama. Iwe ya kon nak nak anam ya kan nuncuk pa tak deh. Bangnya akan tak nang jadi kau musuh nak apa tak deh? Tak mana kena? Mak cak lupa atang cak pergi jauh nenek apa tak deh? Kong demi ciklong. Tak bibi bujuk nak bermusa, weh. Takut nak bibi cint. Takut deh, nak gemukkan untuk bujukkan bah? Weh, hebat bermusa. Bermusa, ya nak. Aduh, cakap kenapa? Angam mengusia katakan kena nak semua. Mana? Maiko. Ayah, musa pas kang deh bol khusus kang kau, tuh pun kau takkan nak nanti tahu dia jadi tak panah bujuk musa. Tak coba, weh tak deh. Weh. Ada yang tanggung jawab ban panah tangku. Ah, kan pak takkan hari enok mai kuma kan dah singku pun nak kamu musa. Ayo nak jok sembah, kalau tu kalau pun jok. Nenek jok mana?